We live in a society where we have Merdeka 118. Kita ada berbagai teknologi. Bagaimana ada sekolah di mana mereka tak ada bekalan elektrisiti? And bagaimana solusi yang kita memberikan kepada kanak-kanak itu adalah okay, we let you get married. Berkahwin itu lebih berkait dengan dorongan seksualiti. Kanak-kanak yang sudah mencapai usia akil balik, dorongan seksual mereka semakin tinggi. Jadi yang terbaik adalah daripada segi untuk menjaga kesihatan fizikal, mental, emosi adalah salah satunya dengan cara berkahwin. Dari segi agama, kalau kata suami pukul, isteri boleh keluar rumah sebab ada darurat, berlaku kemudaratan. Tapi untuk berapa ramai orang anak yang tahu benda tu. Orang tak, kita tak ajar mereka, kita tak beri kefahaman. Itulah puncanya perkahwinan bawah umur perlukan ilmu. Salam sejahtera, anda sedang menonton Lapang Dada terbitan Malaysia Kini bersama saya. Lapang Dada adalah rancangan yang bertujuan untuk membolehkan rakyat Malaysia yang berbeza perspektif tentang sesuatu isu berkumpul di satu forum untuk perbincangan. Kami mahu merapatkan jurang maklumat dan menggalakkan dialog di kalangan rakyat Malaysia untuk meningkatkan persefahaman antara satu sama lain. Dalam episod kali ini, kami akan menyelami isu-isu kritikal mengenai perkahwinan bawah umur di Malaysia, iaitu melibatkan remaja dan kanak-kanak di bawah 18 tahun. Walaupun terdapat undang-undang yang mengatur umur minimum untuk perkahwinan, pengecualian dalam konteks agama atau adat masih membenarkan amalan itu diteruskan. Isu ini menjadi lebih kompleks apabila dikaitkan dengan faktor seperti kemiskinan, norma budaya dan kekurangan akses kepada pendidikan serta peluang pekerjaan bagi remaja yang berkahwin pada usia muda. Perkahwinan bawah umur memberi kesan mendalam terhadap kesihatan fizikal, mental dan emosi remaja. Kajian menunjukkan perkahwinan awal meningkatkan risiko komplikasi kesihatan seperti kehamilan tidak selamat dan masalah psikologi. Norma masyarakat yang menyokong perkahwinan awal terus menjadi cabaran kepada usaha mengubah pandangan tradisional ini. Walaupun begitu, semakin ramai pihak termasuk aktivis dan pakar menyeru agar hak kanak-kanak dilindungi dan amalan ini dihentikan. Kami menantikan perbincangan yang menyeluruh dan membina untuk mendalami isu ini dan mencari penyelesaian yang bermakna. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, ini pernyataan pertama. Jika usia minimum untuk mengundi adalah 18 tahun, usia minimum perkahwinan juga seharusnya sama tanpa pengecualian. Yang bersetuju sila angkat tangan, yang tidak bersetuju atau berpandangan atas pagar tidak perlu. Baik, kita teruskan dengan Sri. Yes. Saya setuju dengan cadangan tersebut because saya sememangnya percaya bahawa terdapat banyak risiko dari segi kesihatan mental, emosional sama dengan kesihatan badan juga yang akan diakibatkan kepada seorang kanak-kanak sekiranya beliau dikahwinkan terlalu awal. Saya juga percaya bahawa ada research yang menunjukkan bahawa kanak-kanak yang dilahirkan kepada seorang kanak-kanak juga akan adakan banyak masalah kesihatan dan juga in terms of sukses kanak-kanak itu di masa hadapan. Saya setuju dengan semua pandangan yang telah diberi oleh Puan Sri. Ini berkaitan dengan satu tanggungjawab yang besar untuk menjadi seorang ahli keluarga, seorang isteri, dan adakah seorang kanak-kanak itu mempunyai kematangan yang secukupnya. Perhubungan sebenarnya sentiasa adalah satu constant negotiation. Any relationship, working relationship dan sebagainya. So, bila seorang kanak-kanak tidak mempunyai pengalaman, exposure dan juga ilmu yang cukup, kebarangkalian untuk dia ditindas sebenarnya adalah lebih besar. Baik, kita teruskan bersama dengan you. Saya rasa sekarang undi untuk kerajaan kita adalah umur 18. Sebelum tu adalah umur 21. Cuba kita bayangkan kenapa dulu umur 21. Sebab dikira kalau kita nak pilih kerajaan kita, maksudnya kita ada satu minda yang kita kata matang kan. So sama juga dalam isu perkahwinan. Adakah umur bawah ke 18 tahun ada minda tersebut
matang yang boleh mengekalkan perkahwinan kami tu seumur hidup. Itu yang saya berasa mungkin masih kekurang daripada segi itu. Maka saya setujulah kenapa umur perkahwinan tu harus pergi kepada umur 18 tahun. Baik, seterusnya saya terus ke Zoe. Zoe tadi mengatakan tidak bersetuju ke bersetuju? Saya bersetuju. Setuju, okey. Okay, based on pengalaman saya sendiri, bila kita berkahwin di bawah usia 18 tahun, seperti yang mana semua tadi berkongsi, matangan, kesihatan tubuh badan, pengalaman, dan di samping tu ilmu. Bila umur di bawah umur 18 ilmu tak mencukupi mengizinkan diri kita diperkotak-katikkan oleh pihak suami, menggunakan, tak kira lah menggunakan base agama, base apa sekalipun, tapi mereka meletakkan kita ni pada kau tak tahu, so apa yang aku cakap kau kena dengar. Zoe berkahwin umur berapa? 17. 17. Ya. Okey, dan sekarang umur 34. Dan ada 9 orang anak. Ya, betul. Baik, kita teruskan dengan yang tidak bersetuju. Saya ambil pendekatan atas pagar. Kalau kita lihat dari segi apa ni, dalam keadaan tertentu sebenarnya, dari satu segi kita boleh setuju dengan umur 18, tapi perlu ada pengecualian. Maksudnya dalam kes-kes tertentu, sebab dia akan melihat kepada individu. Sebab setengah individu tu dia mempunyai masalah sendiri yang dihadapi dalam keluarga, dalam masyarakat yang terpaksa ditangani. Sebab kalau kita terus tetapkan kepada 18 tahun untuk had minimum tu, dia akan memberi masalah lain kepada individu-individu yang sepatutnya mereka itu mendapat pengecualian. Saya setuju dengan Tuan Musa Awang yang mana sebenarnya kita kena access cases by cases. Tak boleh kita sama rata dengan semualah. Mengundi dan berkahwin adalah dua benda yang berbeza, yang mana berkahwin itu lebih berkait dengan dorongan seksualiti. Jadi sebenarnya apakah cara yang terbaik untuk kita address isu dorongan seksualiti ni, di mana kanak-kanak yang sudah mencapai usia akil balik, dorongan seksual mereka semakin tinggi. Jadi yang terbaik adalah daripada segi untuk menjaga kesihatan fizikal, mental, emosi adalah salah satunya dengan cara berkahwin. Dan dengan masalah sekarang hypersexuality, yang mana pornografi boleh diakses di ujung jari, kanak-kanak sudah semakin expose dengan benda-benda sedemikian. Jadi saya rasa kita perlu akses betul-betul lah perkara ini. Kita tidak harus mengelirukan sexuality ataupun perhubungan seks dengan perkahwinan. Itu adalah poin utama yang saya ingin emphasize, actually, mengutamakan di sini. Pada masa ini kita ada statistik yang menunjukkan bahawa kanak-kanak sekarang sudah aktif dengan perhubungan seksual dari umur 10 tahun. Di sekolah, sebagaimana Puan Siti menyatakan tadi, ada pornographic addiction dan sebagainya. Dan memang statistik menunjukkan di sekolah, cikgu-cikgu pun sudah sedar. Budak-budak kecil 7-8 tahun pun sudah start fikiran seksual. So kita tidak harus mengelirukan perhubungan ataupun aktiviti seksual ini dengan keperluan untuk berkahwin. Because perkahwinan itu seperti yang dinyatakan oleh Rozana tadi, melibatkan beberapa isu-isu yang lain, right? Bila Puan Sri sebut tentang sexual addiction tadi tu, kita tidak ada jalan penyelesaian untuk itu. Kalau ada jalan untuk penyelesaian itu, maksudnya mungkin kita boleh cari kaedah yang sesuai. Saya rasa kita boleh terima. Maksudnya had umur perkahwinan tu kita samakan dengan umur mengundi tadi 18. Tapi isu sekarang ni, bila tidak ada penyelesaian untuk masalah itu tadi, antara jalan yang boleh kita kata selamat lah bagi setengah orang ialah berkahwin, untuk elakkan daripada benda tu berlaku. Memang pun ada cara penyelesaian. Seperti banyak kali civil society dalam membawa adalah pendidikan seks di dalam sekolah kan. So sebenarnya itu adalah satu solusi
yang untuk selesaikan isu-isu yang tadi saudara dan saudari bangkitkan, contoh sexual addicted, sexual hyper, that kind of issue kan. Dan bagi saya rasa sebenarnya kawinkan kanak-kanak itu, you memberikan mereka free pass lagi sexual aktif. Sekarang dulu tak berani kan sebab tak kahwin lagi, mungkin ada jaga-jaga sikit. Dia lepas kahwin, aku ada free pass dah. That mean they can do the sexual hyperactivity berlaku. So bagi saya tak rasa kahwin tu adalah satu solusi yang bagus untuk menyelesaikan masalah itu. Sebenarnya pendidikan seks adalah satu, dan dalam pendidikan seks, sebab saya nak menekankan, banyak orang ingat pendidikan seks tu kita nak ajar mereka macam mana mengadakan. Sebenarnya tidak. It's about reproductive. Macam mana kita buat rancangan keluarga yang bagus. Good point. Saya setuju. Good point. Alright, remaja bawah umur sepatutnya mempunyai hak untuk menolak perkahwinan walaupun ia dianjurkan oleh keluarga. Yang bersetuju, sila angkat tangan. Baik, kita mulakan dengan Encik Musa. Ya. Saya setuju at least anak tu ditanyalah. Sebab kalau 10 tahun dulu, 20 tahun dulu, mungkin anak tu tak berpendidikan macam hari ni. Pandangan anak tu perlu diambil kira. Sama ada dia setuju ke, dia bersedia ke untuk hidup, teruskan kehidupan yang baru tu dalam perkahwinan, ada pasangan kan. Itu perlu ada diambil pandangan. Walaupun bukan dalam bentuk bersetujulah, tetapi pandangan anak tu perlu diambil kira. Baik, kita teruskan dengan Zoe. Saya bersetuju sebab bila anak-anak ni pun dia ada impian, ada hak untuk nak tahu ke mana dia nak tuju hidup dia, apa yang dia nak buat dia punya long term, short term. Jadi kita as parent lebih baik bukan meminta izin lah, more like bertanya whether they do agree or they not. Saya setuju juga. Sebab kalau ikut undang-undang kat Malaysia pun, undang-undang keluarga Islam, memang persetujuan pengantin tu perlulah. Jadi sekarang ni decision dibuat oleh pengantin sendiri untuk memastikan tiada masalah selepas itulah. Baik, kita teruskan dengan Puan Sri. Saya setuju, tetapi saya rasa ianya bukan satu soalan yang betul. Because padahal pendapat saya adalah kita tidak harus mengadakan perkahwinan di bawah umur. And nombor dua, sekiranya beliau seorang kanak-kanak, anak tu kalau dia nak keluar dari rumah, pergi kedai pun, dia perlu minta izin daripada dia punya ibu bapa. So walaupun berapa kuasa yang diberikan kepada kanak-kanak itu, kebenarannya adalah bahawa kanak-kanak itu dalam situasi itu, tinggal di rumah itu, makan di sana, minum di sana, mana dia ada kuasa untuk memberi keizinan ke tak? Tiada siapa yang patut dipaksa lah untuk berkahwin. Dan kita juga actually kena lihat isu ni daripada perspektif yang lain jugalah. Tujuan untuk kita berkahwin sebab apa? Jadi anjuran dalam agama ialah so that you have peace within your heart. Bila kita sudah dipaksa, walaupun dalam konteks bertanya, how much power do you have to say no, kan? Dan ini benar bukan saja untuk kanak-kanak tetapi untuk wanita pun. So, dewasa. Mungkin wanita dewasa pun yang dipaksa kahwin kan? Saya setujulah. Sebab sebenarnya kalau kita turun padang secara praktikal, banyak kes yang macam saya dan kolik saya yang Kendari, sebenarnya mereka memang tak ada kuasa untuk kata saya tidak mahu kahwin. So walaupun memang kami di sini mungkin akan semua pun setuju kan, tapi the reality is memang benda ini berlaku. Walaupun tanya, mereka pun yalah, kena yakan. Sebab kalau tak, dia akan kena macam-macam lah daripada pihak keluarga juga. So I think for the practical, it doesn't happen actually. Saya nak tambah, actually saya tak tahu kalau kita semua ingat di kes di Kelantan di mana budak 9 tahun dikahwinkan dengan seorang berumur 40 tahun. Masa kes tu menjadi hebohan dan menjadi kes besar, siasatan dijalankan oleh kerajaan dan saya salah seorang daripada NGO yang dipelawa untuk dalam mesyuarat tersebut dan rundingan telah dijalankan, Dan masa
rundingan tersebut, pihak JKM hadir. So dalam kes tu, kanak-kanak perempuan tu umur dia 9 tahun. Si suami dia umur dia 40 tahun. Okey? Masa pihak JKM memberi laporan kepada mesyuarat ini yang diketuai oleh Timbalan Perdana Menteri kita pada masa itu, pihak JKM kata sebenarnya kanak-kanak ini setuju dengan perkahwinan. Kanak-kanak ini mencintai si suaminya. Dan pihak keluarga pun menyokong perkahwinan ini sebab mereka faham dan perhubungan mereka. Padahal kanak-kanak itu, keluarganya miskin sangat sehingga mereka tidak ada bekalan elektrisiti, tak ada bekalan air, dan lelaki ini yang menjadi suami kepada kanak-kanak itu sebenarnya seorang yang berkemampuan. Dia ada kereta, dia majikan untuk ibu kanak-kanak itu. So dalam keadaan itu, bolehkah kita menyatakan, oh kanak itu sudah setuju, dia 9 tahun. Betul ke? Baik, seterusnya perkahwinan bawah umur yang diatur sering dianggap sebagai cara menyelamatkan maruah keluarga. Tetapi sebenarnya ia menindas hak kanak-kanak itu sendiri. Yang bersetuju sila angkat tangan. Baik, kita mulakan terus dengan you. Ya, sebab memang banyak kes yang kami kendali memang adalah isu inilah. Dan saya rasa budaya Asia kita kena jaga muka kan. Jaga muka keluarga, jaga maruah dan sebagainya. Tapi sebenarnya isu ni dia melibatkan isu tentang rape. Right? Rape adalah isu yang sangat serius di sinilah. So kalau dia mengkahwinkan anak-anak tersebut, ini bermaksud dia membenarkan rape tu berlaku. Right? Dan ini saya tak rasa ini adalah satu cara yang untuk kita boleh membenarkan perkahwinan tersebut. Seharusnya kalau benda ni berlaku, dia seharusnya bawa kepada balai polis dan ada hukuman dan sebagainya kan. Tapi kebanyakan keluarga kita yang memang pilih untuk kahwinkan anak dia kepada orang yang buat benda-benda tertentu. Sebenarnya cuba bayangkan kalau you adalah seorang ibu bapa dan you tahu anak you telah berlaku benda-benda ini, apa perasaannya? Adakah you sanggup hati nak kahwinkan anak you kepada seorang yang cederakan you? Itu sebab saya kata ini tak harus berlakulah. Ya. Selalunya dalam kes di mana ada sudah terlanjur ataupun sudah ada kehamilan, mungkin perkahwinan itu dilihat sebagai satu penyelesaian kepada masalah yang telah berlaku, ya. Dan sebenarnya perkahwinan bukan membawa penyelesaian. As we all know, those who are married, kita tahu once you get married sebenarnya lagi banyak masalah. Lagi banyak cabaran hidup dan sebagainya. Dan isunya adalah sama ada orang yang mendampingi kita itu sanggup go through life and grow in a way that is peaceful dan untuk kebaikan sesama pasangan tersebut. Tapi bila adanya influence, pengaruh, kamu harus berkahwin supaya menutup malu dan sebagainya. Jadi perkahwinan itu berlaku bukan kerana ingin menjalinkan perhubungan yang baik. So, wrong reasons to do. Alright, thank you. Sri? Saya sebenarnya mempunyai masalah dengan perkataan maruah ini. Saya seorang peguam dan sebagai seorang peguam saya banyak juga mengendalikan kes cerai. Adalah satu fakta bahawa banyak kes yang di mana kanak-kanak ataupun sesiapa yang dikahwinkan untuk menjaga maruah keluarga sebab dia hamil, for example, perkahwinan tu tak kukuh, tak ada foundation yang kuat dan perkahwinan itu memang akan gagal. Pada akhirnya akan ditinggalkan dengan ibu-ibu tunggal. Sekiranya kita ingin bercakap tentang maruah sesuatu keluarga, right? Why not maruah keluarga itu sekiranya anak dia menjadi seorang ijazawan atau seorang yang successful? Kan lebih baik kita memperkayakan diri, membangkitkan keluarga, maruah keluarga pun naik. Alright, thank you. Zoe, your pendapat?
Seperti soalan dia adalah untuk menyelamatkan maruah keluarga, which kalau saya sendiri, saya tidak berkahwin daripada arahan ahli keluarga. Jadi bila perkahwinan tu berlaku, penindasan ke atas saya tu lebih kepada selepas perkahwinan. Jadi adakah penindasan selepas perkahwinan ni dia tak memalukan maruah keluarga? Adakah benda tu valid? Macam, kalau benda ni happens after married, keluarga aku tak malulah. Kiranya kalau berlakulah keganasan rumah tangga ke atas perempuan yang di bawah usia ni, tak malulah keluarga aku. Sebab yang pukul dia laki dia. Biarlah. Macam tu. Adakah rape berlaku selepas perkahwinan? Adakah itu tidak memalukan ahli keluarga? So, it's more to a question for me. Kalau satu perkahwinan untuk menyelamatkan maruah keluarga lebih merupakan satu penindasan, dia subjektif. Contoh macam kalau kita ambil di negeri-negeri tertentu, misalnya di Kelantan misalnya. Masyarakat di Kelantan, dia lebih menyelamatkan maruah dari segi agama tu berbanding dengan apa yang berlaku selepas tu. Maksudnya kalau kata contohlah anak tu dah mengandung misalnya terlanjur, so nak dikahwinkan, lelaki tu bersetuju, bagi mereka itu boleh mengelakkan daripada terus berlaku perkara yang sama, berulang perkara yang sama kepada anak dan juga pasangan itu. So itu dari segi agama, bagi mereka itu satu perkara yang perlu dibuat. Begitu juga mungkin di Sarawak, di pendalaman misalnya, yang masyarakat dia, pendidikan dia tak berapa kan, tak sebagaimana kita di Lembah Kelang dan sebagainya. So berbeza keadaan lokasi itu sebenarnya melihat kepada, kalau dalam syariah disebut uruf, suasana masyarakat tu. So kalau kita nak kata bahawa kalau kita ambil pendekatan untuk selamatkan maruah merupakan satu penganiayaan, saya rasa tidak berapa tepatlah, sebab dia bergantung kepada individu dan juga keadaan kes tu. Saya setuju dengan Tuan Musa. Perkahwinan ni sebenarnya ada satu perkara yang besar. Dia mengajar kita erti bertanggungjawab. Jika seorang itu dah sampai dalam situasi konteks soalan ni, saya rasa saya approach untuk yang situasi yang terlanjur lah, bukan rape. Tapi jika mereka terlanjur, mereka sepatutnya sudah mengetahui apa kesan-kesan selepas itu. Dan bila mereka berkahwin, ia mengajar satu tanggungjawab dan melahirkan lagi lebih rasa sifat matang dalam diri mereka sebenarnya. Kenapa kita nak condemn suatu perkahwinan itu, sekiranya parents kita pun sebenarnya daripada kecil sebenarnya bila mendidik anak tu, dia sudah mempersiapkan kita untuk berhadapan dengan satu perkahwinan, untuk mendidik anak tu menjadi yang terbaik dan seterusnya boleh menghadapi fasa perkahwinan. Itu sebenarnya proses pembelajaran yang mematangkan dan mengajar erti tanggungjawab. Saya teringat satu kajian, saya tak ingat tahun berapa, dibuat oleh satu universiti, dibuat kajian di Sarawak. Dia menunjukkan masyarakat sana boleh terima perkahwinan bawah umur sebab dia melatih anak tu untuk berdikari, diberi tanggungjawab yang lebih awal dan sebagainya lah. Tapi kalau seseorang tu ibu bapa yang kaya raya, tiba-tiba dia kahwinkan anak bawah umur atas sebab yang remeh misalnya, itu mungkin kita tak boleh terima. Tapi dalam keadaan kesempitan hidup yang pendidikan tak seberapa dan mereka mengambil keputusan untuk kahwinkan anak awal, saya rasa kita boleh terima untuk lokaliti itu. Saya ingin menjawab pernyataan tersebut sebab saya sebenarnya banyak menjalankan aktiviti latihan untuk kanak-kanak sekolah rendah di pendalaman di Sarawak. Sekolah menengah tu jauh sangat. Lebih kurang 4 jam, 5 jam by kereta, So mereka pergi, mereka cuba. But kesusahan yang dihadapi oleh mereka bila mereka pergi bandar besar, the challenge is too much. So kebanyakan kanak-kanak ini
terpaksa meninggalkan sekolah. And when they go back at 13 years old, 14 years old, they have no other avenue. They have no opportunities. Mana dia nak pergi kerja? And so when I speak to some of the parents there, they tell me, Shri, we get our children married to put salt on the table. Bukan sekadar nak makanan daging atau ikan atau sayur, nak garam. Because we are so poor, we have no opportunity. Sekolah kat sana tu tak ada bekalan air, tak ada bekalan electricity. So bukannya kanak-kanak tu tak ada cita-cita, mereka ada cita-cita yang besar. Really, it's very sad. So when we say we want to help those children, bukan yang kita nak membenarkan mereka berkahwin. Kita harus memberikan mereka akses kepada pendidikan, jalan raya, kesihatan, bekalan elektrik, bekalan air. Itu yang kita harus buat. So this goes back actually to di manakah kerajaan meletakkan kepentingan anak-anak di Malaysia in terms of ensuring there are enough resources in building schools, in building roads, in alleviating poverty, supaya anak-anak tersebut mempunyai masa depan yang cerah. Kalau our government tidak mengutamakan mereka, then of course these are the kinds of situations they will be in through no fault of their own. It is our making. Yes. It's not them. It's not. We live in a society where we have KLCC, we have Merdeka 118, kita ada berbagai teknologi. Bagaimana ada sekolah di mana mereka tak ada bekalan electricity? And bagaimana solusi yang kita memberikan kepada kanak-kanak itu adalah, okay, we let you get married. You boleh kahwin. How can that be the solution we are giving people? Baiklah, kepada penonton di luar sana, anda sedang menonton Lapang Dada, program yang diterbitkan oleh Malaysia Kini. Suatu yang kami banggakan adalah laporan kami yang bebas dan mendalam. Anda boleh melanggani Malaysia Kini atau menderma dengan mengimbas kod QR yang tertera di skrin anda. Sokongan anda membantu kami kekal bebas. Pernyataan berikutnya adalah penekanan terhadap pendidikan seks yang menyeluruh lebih penting daripada memperketatkan undang-undang perkahwinan bawah umur. Yang bersetuju, sila angkat tangan. Baik, kita mulakan dengan yang bersetuju. Bagi saya, pendidikan seks tu perlu secara menyeluruh dan diajar di peringkat awal lagi. Maksudnya daripada sekolah rendah, macam Puan Yong sebut tadilah. Maksudnya kita bukan nak ajar supaya mereka ni berhubungan seks, tetapi kita nak beri pendedahan supaya untuk mengelakkan daripada perkara itu berlaku, supaya mereka faham seks itu apa dan sebagainya, dan juga seks sepatutnya dilakukan selepas berkahwin. Dan kalau tak cukup di peringkat sekolah rendah, mungkin boleh ditambah lagi di sekolah menengah dan sampai ke universiti sekalipun. Baik, kita teruskan dengan Siti Zulaikha. Penekanan terhadap pendidikan seks ni penting, betul. Tapi sekiranya kita ingin mengajar it's about condom and consent, I would say no. Because seks itu sepatutnya adalah sesuatu yang tidak sepatutnya sewenang-wenangnya dilakukan out of the marriage context relationship. Sebab perkahwinan itu adalah sesuatu yang sacred. Dan jika kita tengok dengan undang-undang sekarang, kalau kita nak memperketatkan lagi, in what sense? Sebab sekarang undang-undang dah sedia ada dan prosedur macam Tuan Musa sebut tadi, hakim di mahkamah dia tidak sewenang-wenangnya membenarkan begitu sahaja. Terdapat pelbagai steps, prosedur yang diambil, diteliti sebelum memberi kebenaran kepada budak-budak yang bawah umur ni untuk berkahwin. Jadi sekiranya kita berbalik kepada topik kita yang utama, sekiranya ingin menaikkan umur daripada 16 tahun untuk Muslim ke 18 tahun tu adalah sebenarnya bukanlah suatu yang solusi yang terbaik. Saya boleh kira kerana ia bergantung kepada cases per cases. Kita tidak boleh meletakkan blanket ban to that matter. Alright, kita teruskan dengan tidak bersetuju. There's a whole totally wrong approach to this. Masalah kita sebagai pembuat dasar di Malaysia ni is either or, this or that. In reality,
kita perlukan berbagai-bagai cara, berbagai-bagai approach sebagai kerajaan, pembuat dasar. You have to look at every aspect of a child's life. Access to education. We still do not have access to compulsory education, secondary school education. Infrastructure, building of schools. Comprehensive sexuality education, of course, and it has to be one that empowers the girl and the boy to have full ownership of her body. Okay? Bagaimana untuk menghormati tubuh badan dia sendiri, makanya saya akan juga menghormati tubuh badan orang lain sebagaimana saya menghormati tubuh badan saya sendiri. Alright? Alright, thank you. So Sri? Sebenarnya saya tidak setuju disebabkan saya rasa kedua-dua penekanan tersebut adalah salah. Kita kena fikir apakah trigger yang membolehkan anak-anak dikahwinkan awal. A lot of it is what Puan Rozana said actually. Lack of education, poverty, sex education, kehamilan, etc. etc. But one of the things that I think we cannot include in this equation of what eventuates to child marriage is morals. The government should not be interested in morals. The government is supposed to be governing, kan? Ia adalah kerajaan. Apakah tugas kerajaan? Untuk memelihara kanak-kanak dan rakyat. Sekiranya kanak-kanak kita dibenarkan membelajar dan mendapatkan ijazah dan membangun dalam kerjaya mereka, itu adalah satu pembangunan kepada negara. Semua pun kena utamakan. Dia bukan cuma you ada undang-undang tapi tak ada pendidikan pun tak boleh. You ada pendidikan tapi tak ada undang-undang pun tak boleh. You kena serentak. Saya setuju dengan saudari Rozana dan juga saudari Joey lah. Tapi saya juga lebih kepada ada undang-undang dulu. Sebab sedangkan sekarang dalam negara kita memang tak ada lagi pendidikan seks, kan? Tak kira apa, dari segi apa konten dia, kan? So kalau dia tak ada pendidikan seks tu, bagi saya lebih baik kita ada satu undang-undang yang boleh melindungi hak-hak kanak-kanak kita. Itu yang saya lebih prefer. Tetapi saya setuju, kedua-dua harus jalan secara serentak supaya isu ini boleh diselesai dengan satu cara yang baguslah. Tapi saya nak jump in perkataan yang digunakan oleh Ishan tadi, hak kanak-kanak. Jadi sebenarnya dalam Malaysia ni memang kurang penekanan terhadap hak kanak-kanak. Di sini saya tekankan, sering kali saya mendengar banyak orang mencakap isu child marriage ni adalah isu Kementerian Wanita. Saya tak setuju. Because sekiranya kanak-kanak ini diberikan jalan raya yang membolehkan mereka pergi ke sekolah. So that is JKR. Diberikan akses kepada pendidikan. So that is Ministry of Education. Diberikan perlindungan sekiranya mereka melahirkan seorang kanak-kanak di luar nikah, bahawa anak mereka masih boleh diberikan nama dan sebagainya. So JPN. Diberikan kewarganegaraan, right? So many issues. So it involves so many different ministries. It is a government obligation, obligasi kerajaan dan melibatkan berpelbagai kementerian dan jabatan. And obligasi kita semua actually. Okey, baiklah, seterusnya, kemiskinan adalah faktor utama mendorong perkahwinan bawah umur. Remaja kahwin bawah umur akan sukar bebas dari kitaran kemiskinan. Yang bersetuju, sila angkat tangan. Okey. Kita mulakan dengan Encik Musa dulu. Sebenarnya dengan perkahwinan tu tidak memberi satu jaminan bahawa keluarga ni akan keluar daripada kemiskinan. Sebab kadang-kadang anak yang dikahwinkan itu akan berlaku perceraian dan sebagainya. Dan sebenarnya kita kena balik kepada konteks asas tu, iaitu macam mana nak keluar daripada kemiskinan tu adalah antaranya pendidikan. Pendidikan diutamakan untuk ahli keluarga itu supaya anak ini bila membesar dia
mendapat pekerjaan yang baik, pendapatan yang baik dan sebagainya untuk keluarga itu keluar daripada kemiskinan. Sebab dalam kes yang kami kendali, memang kami jelas nampak jika dia kahwin semasa budak-budak, semasa dia kemiskin, memang dia akan jadi satu yang kita kata vicious circles kan. Dia dah, masa dia kahwin, dia mungkin tak ada peluang untuk pergi sekolah dan sebagainya, dan dia pun tak dapat ijazah dan sebagainya. So maka gaji dia pun akan kurang. Lepas tu anak dia pula, dan dia tak mampu bagi anak dia untuk pendidikan lebih bagus. Dan lepas tu dia semua dah jadi balik, dia terpaksa kahwinkan anak dia juga masa kanak-kanak supaya untuk menanggung ekonomi keluarga dan sebagainya. So dia telah pun jadi satu yang kita kata vicious circle kan, dia macam terpulang-pulang balik. Okey. Diteruskan dengan Siti dulu. Okey, jawapan saya partially yes, partially no. Sebab banyak faktor kenapa yang mendorong perkahwinan bawah umur ni lah. Selain daripada kemiskinan. Itu pertama. Kedua adalah remaja kahwin awal ni kemungkinan juga mereka memang nak keluar dari kemiskinan. Ada sesetengah situasi yang mana sebab kat sana banyak isu stateless. Anak-anak yang tidak didaftarkan dan seterusnya, tidak ada sejak kelahiran, tidak ada lesen. Dan kadang mereka merasakan bila berkahwin dengan orang yang mempunyai IC ya, dia akan membantu ekonomi keluarga itu tersebut. Sebab keluarga itu sendiri tak mampu nak menjaga dah anak dia dah. Without their capacity. Sebab purata kat sana gaji kemungkinan sebulan ada yang RM800 sahaja. So macam mana dia orang nak cope dengan the economy now? Okey, ada apa nak tambah? So kalau begitu, solusinya bukan kita kahwinkan mereka untuk keluar daripada kemiskinan itu kan. Solusinya adalah contoh gaji minima kerajaan tu kena naik lagi. Terutamanya di Sabah Sarawak. Sebab semenanjung dengan Sabah Sarawak, mereka gaji minima tak serentak. So contoh macam tadi saudari kata, gaji dia hanya 800, 900. Itu telah pun melanggar undang-undang gaji minima. Kan? Dan kerajaan seharusnya ada polisi yang boleh membantu dan memastikan rakyat dia, contoh yang tadi saudari kata yang tak ada IC, stateless disebabkan dan dia tak boleh kerja dan sebagainya ataupun tak dapat gaji yang bagus dan sebagainya. Ini harus diselesaikan dengan solusi kerajaan tapi bukan solusi perkahwinan. Tapi saya juga faham sebab memang praktikal. Di sana memang situasi macam itu kan. So bagi saya rasa kerajaan harus ambil tindakan yang secepat mungkin, mengadakan polisi yang secepat mungkin untuk menyelesaikan masalah ini. Betul. Sebab kalau tak selesaikan, beginilah rutin dia. Ya, Dia akan berpusing. Becomes a generational issue. Baiklah, seterusnya norma agama dan budaya perlu berkembang untuk melindungi kepentingan terbaik kanak-kanak dalam masyarakat moden. Yang bersetuju, sila angkat tangan. Okey, alright, kita teruskan dengan Zoe. Okay. Yes, as we know in Malay culture and in fact dalam Islam sendiri ada sejarah di mana ada perkahwinan kanak-kanak. Tapi itu pada zaman dulu. Which is dia tak kata melibatkan sebab orang dulu tak ada ilmu. Mustahil Sayyidatina Aisyah tak ada ilmu. Mustahil ibu bapa kita tak ada ilmu. Mereka ada ilmu pada tahap mereka yang pada zaman era mereka lah. So mungkin takat tu yang diorang dapat dan pada usia yang belasan tahun ilmu diorang tu dah cukup bagi parents diorang. Tapi bukan untuk zaman sekarang. So as we kita pun dah masuk dalam dunia Gen Z and all stuff. Kita kena macam saya sendiri as a parent, saya kena faham, adapt. Okay, anak aku tak boleh kahwin macam aku. Anak aku kena have their own decision untuk buat, especially in marriage. Saya nak tambah sikit yang Puan Zoe tadi cakap. Kita kena kembali semula. Sebenarnya topik kita ni, dia macam ada dua lah. Satu is perkahwinan kanak-kanak. Satu lagi is perkahwinan bawah umur. So kalau perkahwinan kanak-kanak ni memang kita tak setuju lah.
Tapi bila konsep perkahwinan bawah umur ni lain lah. Macam soalan yang nombor 1 tadi kan. Sebab kita cerita kita nak naikkan umur 16 sampai 18 tahun dah. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, untuk menjawab soalan yang Puan tadi, bagi saya norma agama tidak boleh berkembang. Sebab agama ni adalah satu benda yang relevan daripada dulu sampai sekarang. Dia bukanlah satu benda yang boleh kita kembangkan, kita adaptasi mengikut peredaran zaman. Kalau agama, contoh sebagai agama Islam sendiri, dia adalah satu benda yang relevan daripada dulu sampai sekarang. Itu. Dan budaya juga, budaya boleh berkembang. Tapi berdasarkan batas-batas agama yang tersebutlah, seperti agama Islam, Al-Quran dan As-Sunnah, kita berpegang pada itu. Okay. Bagi saya yakin dia ada satu adab budaya atau agama yang membenarkan untuk bagi budak-budak dan kanak-kanak mereka yang tidak baik. Semuanya adalah demi kebaikan budak-budak kan. So bagi saya, orang-orang yang gunakan adab agama atau budaya, dia hanya sekelintir orang yang cuba menggunakan benda-benda itu, ada interpretasi dia sendiri. Dan dia mempergunakan adat, budaya dan agama ini untuk menjustifikan apa yang mereka nak buat ini. Dia bila sebut tentang agama, saya speak kepada syariah lah. Kalau dalam hukum syariah, hukum Islam sendiri pun, perkahwinan bawah umur ni, satu dia berdasarkan umur baligh. Dia tak ikut berapa umur, 17 ke 18 ke tak. Maksudnya baligh kalau lelaki tu dah bermimpi keluar mandi, yang wanita kalau dah datang haid lah yang pertama kan. Dia tidak ditentukan umur tu berapa. Cuma kalau kita lihat pandangan ulama Islam pun, dia tidak ada, nikah bawah umur ni dia bukan wajib, dia bukan sunat. Dia harus. Maksudnya boleh buat. Dan bila hukum harus ni, dia bergantung kepada perkembangan masyarakat, uruf, lokaliti, dan benda tu boleh berubah mengikut keadaan masyarakat. Kalau kita boleh mencari satu justifikasi yang sesuai dengan suasana masyarakat Malaysia hari ini, nak kata bahawa kita nak hadkan umur kahwin bawah umur ni kepada 18, saya rasa dari segi hukum syarak pun kalau justifikasi itu kuat, boleh diterima sebab hukum asal dia harus. Saya rasa kita boleh lakukan perkara itu. Okay, mungkin ada nak tambah Puan Rozana? At the end of the day, kita kena lihat kepada maslahah, iaitu what is the best for the public, kan? Public interest. Saya rasa Women's Aid Organisation ada buat satu kajian. And I think in that survey, kebanyakan rakyat Malaysia sebenarnya sudah bersedia untuk memastikan umur minima perkahwinan dinaikkan. Ya, because kita kena lihat pada konteks kita hari inilah, ekonomi dan sebagainya. So, apa yang menjadi halangan ketika itu ialah kerajaan. Kerajaan yang tidak mahu menaikkan oleh kerana faktor argumen tentang norma budaya dan agama dan sebagainya. But I think kerajaan can take a proactive and persuasive. Apa vision kerajaan kita for Malaysia? Is it a country where children can have hopes and dreams and the high possibilities of that hopes and dreams to come true? Or kita nak anak kita nasib kau lah. Agama dah cakap macam tu, budaya kau dah memang macam ni, keadaan sekeliling kau macam ni. Kita orang tak boleh buat apa. That is a very helpless and irresponsible position to take. Saya nak tekankan bahawa sebenarnya sekiranya perkahwinan itu benda yang dilakukan secara betul lah, kan, tanpa paksaan, bukan di kalangan kanak-kanak, mereka yang sudah faham membezakan baik dan buruk. Bila mencapai akhir balik, it will turns out to be beautiful. Dan kita boleh katakan perkahwinan tu akan menyekat perkembangan seseorang itu daripada segi mencapai kejayaan, daripada segi education. You can still go to school, you can still get your degree and whatever. Dengan konteks support social,
support family and financial support from the family. Let's say dah kahwin, anak dah kahwin, you kena ada. Parents as a parents must give full 100% support. Kalau tak ada rumah, duduklah sekejap dengan dia orang. That's how is it. That should be. Tapi apa yang tadi Saudari Siti kata, there's actually a best case scenario. Kan? The best How case many scenario children actually have a best case scenario lah? Sebab memang Tapi case children yang don't get to go, pregnant girls don't get to go to school. sebenarnya banyak case yang kami kendali di Pusat Khidmat. There's no best case scenario in that sense. Kebanyakan tadi macam tadi saya cakap lah, kemiskinan, menjaga maruah keluarga, termasuk ada rape dan sebagainya kan. So inilah yang sebenarnya apa yang telah berlaku di lapang dada sekarang. So best case scenario, saya setuju. Kalau kedua-dua ini, dia memang suka-suka, memang in a good situations and we have a social support, sangat bagus. Saya setuju, perkahwinan itu adalah satu benda yang bagus. Okay? Cuma the reality is not happening in that way, in that sense lah. Apa yang case yang kami telah nampak. Baiklah, kita ke perbincangan yang terakhir. Melalui perkongsian hari ini, apa yang anda dapat pelajari? Adakah ianya dapat mengubah perspektif pemikiran anda? Kita mulakan dengan Sri. Saya rasa tidak. Pemikiran saya sama sahaja. Kita harus menamatkan perkahwinan di bawah umur. Okay, kita go to Rozana. Lapang dada, saya masih sama. Okay, Zoe, selepas perbincangan ni apa yang you dapat? Adakah ia mengubah you punya perspektif? No. Sebab I have my own experience in it, so sedikit pun tak mengubah. Maksudnya mahu mengekalkan had umur dinaikkan 18 tahun. Okey, Siti Zulaikha. Saya berpendapat kita kena tengok dan kaji sebab bukan semua, contohnya kalau kita nak naikkan umur 16 ke 18 tahun tu, dia tak boleh terpakai untuk semua kes. Kita tak boleh letak a total ban to underage marriage. So memang kena tengok perhalusi satu komuniti sebut keadaan dia bagaimana. Okey, Cik Chong, you? Saya kekal dengan pandangan saya juga. Saya harus perlu ada pendidikan seks dan juga polisi, undang-undang, semua kena jalan serentak untuk selesaikan masalah inilah. Saya sama macam masa opening tadi. Maksudnya saya boleh bersetuju kalau Di atas pagar maksudnya. Atas pagar, maksudnya kalau sama ada nak kekal sekarang ataupun nak naik ke 18, cuma kena ada pengecualian dalam kes-kes tertentu. Dalam kes-kes special case supaya mereka ni boleh dibenarkan berkahwin oleh pihak mahkamah ataupun untuk bukan Islam oleh Ketua Menteri ataupun Menteri Besar. Yang saya terlupa membalas tadi, saya rasa Cik Siti yang menyatakan ada sebenarnya kita ada langkah-langkah seperti bila kita buat permohonan di Mahkamah Syariah atau sebagainya, mereka akan mengkaji permohonan baru kelulusan diberikan. Tetapi sebagai seorang advocate untuk hak kanak-kanak ya, so saya ada membuat banyak kajian dan apa yang saya dapat mengetahui is syarat yang pihak Mahkamah Syariah for example meneliti sebelum memberi kelulusan hanya sekadar adakah pihak si suami ini boleh menampung keluarga ini dari segi kewangan. Apakah financial aspect. Itu yang dilihati actually. Kalau kesemua dokumen okey, then they will just rubber stamp it. Dia tak ada isu macam investigation terlanjut ataupun interview dengan anak-anak perempuan ataupun medical check-up. Tak, that's not done. Mahkamah dia memang buat yes, investigation. Sebab ada situasi kenalan saya lah, dia bawah umur dan ingin berkahwin, full support daripada family pun berkemampuan. Maksudnya tak ada isu kemiskinan, tak ada isu poverty dan sebagainya. Dia sendiri pun nak dapatkan kebenaran mahkamah tu pun susah. Maksudnya tak semudah tu. Kalau saya nak bagi statistik sikit daripada Jabatan Kehakiman Syariah, kalau kita tengok rate
kadar perceraian bagi perkahwinan bawah umur ni pada tahun 2015 hanyalah 0.5% sahaja. Dan sebab tu saya kata saya tak total ban untuk perkahwinan bawah umur. Dia kena tengok situasi juga. Tidak, yang tadi saudari kata perceraian dalam perkahwinan bawah umur sebenarnya hanya 0.5% sahaja kan. Sebenarnya dia ada banyak faktor di sana kan. Sama ada Dia tahu tak dia boleh minta cerai? ya betul. Dan Dia juga, ada tak kesedaran dia? Agensi. Dia tahu tak hak dia? Statistik. ya, sebab tapi itu sebenarnya kami very tahu kenapa incumbent upon dia us to prove. kenapa dia 0.5% tu. Faktor terutama adalah sama ada mereka tahu tak mereka sebenarnya boleh. Dan kedua, sebenarnya kebanyakan balik kepada isu jaga maruah keluarga juga kan. Keluarga kata baru je kahwin, pas tahun dah nak cerai, mana maruah saya? So kalau ada isu ini juga. Kedua, lagi isu dengan kemiskinan juga kan. Sama ada saya ada duit ke, saya mampu ambil satu syariah lawyer untuk membuatkan proses ini dan sebagainya. So dia ada banyak faktor. Itulah menyebabkan penceraian tu, statistik tu kurang sebenarnya. Kita balik kepada Zoe sendiri, berpengalaman. So kita cerita, macam Zoe sendiri ketika seminggu tu dah terus kena penderaan, adakah itu ada rasa macam nak tuntut penceraian? Berapa kali dah minta bercerai dengan suami ketika itu? Dan tahu tak pergi mana nak dituju, hala dituju? Banyak kali. Tapi kita kahwin umur 17 tahun dan kita dimomokkan mengatakan, oh kalau kau kahwin bawah umur, hak penjagaan kat atas kau tu berpindah kepada suami. Dia bukan hak penjagaan ibu bapa lagi. Maksudnya pergi doktor pun, pergi klinik pun, doktor akan tanya siapa yang menjaga awak sebab kita bawah umur. Siapa yang jaga awak? Suami. Sebab dah ada suami. Kita nak pergi mana-mana pun, dia akan tanya suami. So kalau kita pergi balai polis sekalipun, polis akan tanya siapa yang jaga awak sekarang ni, awak bawah umur? Suami. Tapi kita nak buat report kat suami. Macam mana nak buat macam tu? Jadi banyak benda yang actually kita tak boleh nak defend diri sendiri. And then satu lagi, bila kita nak keluar, kita especially bila I sendiri, I dimomok-momokkan oleh, oh kalau kau bercerai, apa kata dis jemaah, apa kata apa nanti tindakan kena ke atas parents, sebab itu adalah ugutan mereka lah ke atas I sendiri, ke atas my parents. So kalau you bercerai, nanti what happen to your parents in this jemaah? Do you want them to be thrown out? Do you them to be macam-macam lah. Ada. Dia actually dia lebih pada budaya lah. Budaya sebab kita tak dapat nak bezakan antara budaya dengan agama. Yang macam Puan Zuri sebut tadi, itu budaya masyarakat. Maksudnya pemahaman mereka dari bentuk masyarakat orang Melayu, budaya orang Melayu begitu. Dari segi agama dia tak begitu. Maksudnya dari segi agama, hak jagaan tu dapat pada ibu. Dari segi agama, kalau kata suami pukul isteri, boleh keluar rumah sebab ada darurat, berlaku kemudaratan. Tapi berapa ramai anak yang tahu benda tu? Orang tak, kita tak ajar mereka, kita tak beri kefahaman. Itulah puncanya perkahwinan bawah umur perlukan ilmu. Sebab tu bila kita bincang tadi, kita Lapang balik, dada. kita berlapang dada. Sebenarnya daripada percakapan masing-masing, kita boleh simpulkan sebenarnya kerajaan lah. Betul. Apa yang kerajaan buat supaya masyarakat faham? Apa yang kerajaan buat supaya kanak-kanak tu dilindungi? Apa yang kerajaan buat setiap tahun, ada tak data dikemukakan dalam Dewan Undangan Negeri ke, dalam parlimen ke, tentang berapa orang yang kahwin bawah umur dan berapa yang kahwin bawah umur ni yang bercerai? Tak ada. Kita dapat pun sehingga tahun 2022, 2023 dan seterusnya kita tak ada. Dan ini sebenarnya yang kita nak tahu, yang boleh dijadikan justifikasi tadi untuk kalau kita nak naikkan daripada 16 ke 18. So pada tahun 2018 saya sebenarnya menulis satu artikel yang memberikan cadangan bagaimana undang-undang boleh digubal ataupun dipinda, dan juga bagaimana kita boleh mengambil, apakah langkah-langkah yang boleh diambil oleh kerajaan
untuk mereformasikan masalah ini dan menangani masalah ini, dan saya telah menulis dokumen tersebut bersama dengan pihak NCWO, iaitu National Council of Women Organisations, dan kami NCWO bersama dengan saya telah membentangkan dokumen tersebut kepada pihak kerajaan. Dan di tahun 2019 actually YB Hanayo actually melancarkan satu program 5 tahun untuk menangani isu masalah perkahwinan di bawah umur. Tetapi selepas tu kan kerajaan bertukar, and then sekali lagi bertukar, and then sekali lagi bertukar. Sekarang ni isunya ialah we are actually chairing the ASEAN in 2025. Malaysia is the country in ASEAN that still has a very low minimum age of marriage. Thailand, after that issue of this one, the 9-year-old, dia dah naikkan minimum age of marriage to 19. And even within the Muslim communities, they said they will not want to have this to happen to any of the Thai children ever again. Indonesia 19. Even I think there's a movement now dekat Philippines pun naik, you know. So Malaysia as a chair of ASEAN in 2025, but we still have very regressive laws that do not protect the rights of Malaysian children. Dan masih kebelakangan. Yeah. Terima kasih di atas pandangan yang bernas yang kalian kongsikan pada program ini, dan nampaknya masa mencumbui kami, maka berakhirlah sudah perbincangan kami pada hari ini. Anda juga boleh langgani atau menderma kepada Malaysia Kini agar kami dapat meneruskan kewartawanan yang berkualiti. Terus lapangkan dada, bukakan minda anda. Saya Masya Malak, salam hormat.